Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa untuk modul yang ketiga. Uh, modul yang ketiga ini uh, membincangkan mengenai lima rukun perkahwinan dan juga syarat-syaratnya. Jadi saya Dr. Muhammad Amir bin Wan Harun selaku penyampai bagi uh, modul yang ketiga ini dan modul ini dihasilkan bersama-sama dengan pensyarah Dr. Muhammad Nizam Tahat. Okey baik kita mulakan dengan uh, pecahan topik bagi modul yang ketiga ini kita ada empat topik uh, bagi modul ini uh, topik yang pun, pertama kita akan bincangkan tentang rukun yang pertama dan rukun kedua iaitu bakal suami dan juga bakal isteri uh, video dalam 10 minit uh, rukun yang ketiga uh, topik yang kedua adalah mengenai rukun yang ketiga iaitu wali perkahwinan kita akan bincangkan dalam masa 10 minit Uh, topik yang ketiga uh, membincangkan rukun yang keempat, uh, dua saksi dan juga rukun yang kelima akad pernikahan. Uh, Kedua-duanya uh, lima minit lima minit maksud sepuluh minit. Dan uh, yang terakhir adalah topik mengenai dengan kerajaan wanita dalam perkahwinan wali bagi wanita uh, darah dan janda serta akad perkahwinan secara lafaz kina. Yang ini adalah uh, melalui bahan bacaan pengajaran selama satu jam. Okay, kita mulakan dengan uh, topik yang pertama bagi modul modul ini iaitu rukun uh, yang pertama dan rukun kedua lelaki dan wanita yang akan berkahwin. Jadi uh, okay, perkahwinan hendaklah dimaterai antara lelaki dan perempuan. Tidak sah perkahwinan antara sama jantina seperti lelaki dengan lelaki atau perempuan dengan perempuan. Jadi rukun yang pertama dan rukun yang kedua jelas bahawa Uh, dia mestilah melibatkan perkahwinan Yang sah mestilah melibatkan lelaki dan juga perempuan Lelaki dengan sama lelaki tidak sah Perempuan sama perempuan juga tidak sah Lelaki sama haiwan juga tidak sah uh, Dia mestilah ada seorang lelaki Dan seorang lagi tu mesti perempuan uh, Itu rukunnya Kalau kita tidak melengkapi salah satu rukun Maka perkahwinan itu uh, dianggap sebagai tidak sah Baik, Kita boleh lihat syarat bagi setiap rukun ini. bagi syarat, dan syarat ini berkongsi sama. Rukun yang pertama dan juga rukun yang kedua dia berkongsi syarat yang lebih kurang. Lah. Kita tengok satu persatu syaratnya. Syarat bagi lelaki ataupun perempuan yang ingin berkahwin. Syarat yang pertama, kedua-duanya mestilah Islam. Kedua-duanya mestilah Islam. Tidak dibenarkan berkahwin dengan pasangan bukan Islam melainkan seorang lelaki muslim boleh dibenarkan berkahwin dengan wanita ahli kitab uh, tetapi tidak boleh sebaliknya syarat yang asas adalah islam namun begitu uh, lelaki yang islam boleh berkahwin dengan wanita ahli kitab ahli kitab macam saja maksud apa dia adalah dia adalah penganut a uh, uh, Kristian ataupun yahudi Kan. Selain daripada kitab Agama Hindu Agama Buddha Etis Yang tidak ada agama Dan selain daripada ahli kitab Maka tidak boleh Hanya dibenarkan Perkecualian ini hanya dibenarkan Kepada wanita ahli kitab sahaja. Uh, Tetapi tidak sebaliknya Maksudnya Kalau wanita Islam Dia tak boleh kahwin dengan Lelaki bukan Islam uh, okay? Tak boleh sebab apa Sebab Islam itu Tidak membenarkan penguasaan bukan islam ke atas orang islam. Ya, kalau lelaki yang suami itu islam maka dia dia mempunyai penguasaan ke atas isterinya. Dia bukan islam jadi mungkin dia mungkin akan membawa isteri tadi pergi ke arah islam. Tetapi ya, kalau is, uh, suaminya itu bukan islam wanita itu islam maka suami tadi boleh mempengaruhi isterinya untuk keluar daripada islam. Maka itu, itu tidak dibenarkan. Allah SWT berfirman mengenai perkara ini wala tanfihul musyrikat hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairum min musyrikah Dan Allah Allah menceritakan tentang uh, larangan untuk berkahwin dengan wanita-wanita yang kafir. Okay, wanita-wanita yang kafir. Dan janganlah kamu berkahwin dengan wanita-wanita perempuan-perempuan kafir musyrik. Abu tak boleh. Mereka ahli kitab sahaja. Sebelum mereka beriman, sebelum Islam dan sesungguhnya seorang hamba perempuan yang beriman itu lebih baik daripada perempuan yang kafir musyrik. Okey. Kemudian itu syarat pertama. Syarat pertama ni mesti Islam. Syarat yang kedua bagi uh, lelaki dan juga perempuan itu mestilah kedua-duanya itu sempurna dan juga sehat akalnya. Uh, tidak sah kahwin bagi orang yang gila, bodoh bendul, maksudnya dia okay you lah, kurang upaya. Uh, ataupun kanak-kanak yang belum memangis. Uh, jadi mereka ini tidak sempurna akalnya. Uh, tidak sama macam orang lain. Maka tidak boleh berkahwin melainkan dengan kebenaran hakim. Maksudnya, jika hakim melihat adanya keperluan, adanya masalah bagi golongan ini untuk berkahwin, maka hakim boleh membenarkan, Selain kalau dia nak berkahwin sendiri tidak boleh. Ha? Sebab tidak ada orang boleh menjaga maslahah bagi wanita-wanita uh, itu tadi. Dan syarat yang ketiga adalah kedua-duanya mestilah bebas daripada perkara yang menghalang perkahwinan. Uh, seperti lelaki dan wanita adalah mahram, dari adik-beradik kandung, adik-beradik susuan, mertua, menantu dan sebagainya. Jadi mestilah suami dan isteri jadi Tidak ada sesuatu yang menghalang mereka Daripada berkahwin dan Kalau mereka itu mahram Adik-beradik tak boleh berkahwin Kalau mereka itu saudara susuan Juga menghalang daripada perkahwinan Kalau mereka itu menantu mertua Menantu mertua walaupun dah bercerai Tetapi masih lagi ada pengharamannya di situ Begitu juga dengan Uh, Wanita, uh, lelaki yang dah berkahwin dengan si adik Kemudian dia nak berkahwin pula dengan si kakak Jadi dia nak mengumpulkan dua beradik uh, Nak mengumpulkan dua beradik dalam kalangan isteri-isterinya itu Mereka juga tidak boleh uh, Sebab misilah kedua-duanya itu Bebas daripada perkara-perkara yang menghalang Daripada uh, perkahwinan itu berlangsung Syarat yang keempat iaitu at-ta'yin. Ta'yin At maksudnya apa? Ta'yin ni itu adalah penentuan. Iaitu penentuan secara jelas individu yang ingin dikahwini. Penentuan yang boleh jelas, boleh dijelaskan melalui nama atau sifat-sifatnya milik lelaki atau perempuan yang ingin dikahwini. kan? Jadi, mestilah kalau kita nak berkahwin itu mestilah jelas. Yang siapa namanya. kan? Apa ciri-cirinya itu. Kadang-kadang uh, kita nak berkahwin uh, wali tadi dia memiliki dua ataupun tiga orang anak perempuan. Jadi yang mana satu. Kan? Namanya Aisyah contoh. Kan? Namanya Aisyah. Mungkin anaknya dua-dua nama Aisyah. Uh, kan? Uh, Aisyah yang kakak yang sulung. So kita tak inginkan. Kena, ta in, kan? kena tentukan. Siapa yang ingin dia, kah, dia, dia kahwin? Walaupun juga kena tentukan Siapa yang minang anak dia Sebab kadang-kadang yang datang meminang Itu adalah uh, Wakil uh, Jadi wakil tu nak meminang anak tu Untuk diri dia lah, Ataupun dia nak meminang anak tu Untuk orang yang dia wakili Itu so, kena ta'in, kena jelas Siapa yang nak berkahwin Dan siapa yang akan dikahwini uh, So kena jelas So, so jelas-jelasnya kan kita boleh hilang daripada pertelingkahan. Tidak ada sesuatu yang boleh menyebabkan pertelingkahan. Dan yang kelima tidak boleh kedua-duanya dalam keadaan berikhram. Berihram. La yunkihul muhrimu wa la yunkih. La yunkihul muhrimu wa la yunkih. Dan tidak boleh orang yang sedang berihram itu menikahkan atau dia sendiri yang bernikah ataupun dia sendiri dikahwinkan. Ha, ha jadi uh, selagi mana dia berada dalam ihram maka tidak boleh dia itu berkahwin ataupun dia tidak boleh menjadi wali yang mengahwinkan orang kecuali wali yang mengahwinkan anak dia ha, ha jadi ini adalah syarat-syarat yang ditetapkan dalam uh, rukun yang pertama dan juga rukun yang kedua ha, jadi kita akan berjumpa untuk uh, topik yang kedua. Topik yang kedua akan membincangkan mengenai uh, syarat ataupun rukun yang ketiga. Tolong so, jangan jangan keliru pula lah. Uh, jadi topik yang pertama ini adalah mengenai rukun yang pertama dan rukun yang kedua sebab mereka ini sama. Uh, jadi topik selepas ini kita akan bincangkan mengenai rukun yang ketiga pula. Wallahu alam.